Oh! Back. What? Oh lama, seronok lah thermal list tanya. Dia shield dah penuh. Sampai dia mati. Mati kena langgar. Jangan ni. Get the spot. Uyo. Patutlah sakit dia dua orang. Seorang dah knock. Nice. Masak aim ni. Pakai shotgun, pakai shotgun, pakai shotgun. Belakang. Ultimate team. Come on. Sendi, sendi. Nice. Lagi. Aku ambil engage kat dia. Pantai dia tu timba. Tembak aku daripada lori je dekat aku. Nampak. Habis main. Knock padan ke kau nak main dia jauh pula haram. Hati kau gila. Patutlah sakit dia punya AR. Gul punya. Oh tu. Mythic burst. Mana sih? Oh. Bapak sakit. Crack, crack. Okay, sekejap. So, belakang tu berita boleh letak aku je. Ya ke? Mati kau, haram. Aku lompat lah kan. Style gila. Tapi SMG baru ni pedih tu. Haa, combat kan? Dew. Thermal scope. Try pakai thermal, tengok macam mana. Haa, tu ada bunyi. Pedih juga terumah ni. Tu. Back. What? Oh lama, seronok lah terumah list tanya. Sakit mitik ni. Haa, mitik dah laju kan. Satu team. Iya tu, double shot tu. One attack double shot. Haa, aku ni atas ni cakap selamat eh. Oh, panjat. Panjat duduk atas ni, buat settle. Boleh panjat atas? Siapa tak boleh panjat? Kalau boleh panjat atas, meninggal. Oh, pecut. Haa, makan batu. Berkelapan. Aku ada thermal lah. Mana lain-lain eh? Dua tim lagi. Pecah je batu. Aku ambil angle jap. Ambil angle kanan. Dia pun dah fade up lah. Crack. Dua je tu. Ah.
Thermal boss, kau jauh lah macam ni pun aku boleh nampak. Rack tu skin apple tu. Crack belakang depan. Knock. Dua papan. Ah, thermal. Papan. Thermal, kasih thermal dulu. Ha, kau nak gini? Holy splash. Dah, dah terbel. Lari. Dia pakai sniper ghoul. 8 kill, nice. Dua thermal. Thermal tu padu kak.